Apakah kasus bullying atau tindak penindasan yang terjadi Biliying di lingkungan atau pendidikan yang dilakukan sekolah oleh sejumlah negeri di, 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 di mewenang jawa, jawa, jawa timur jawa jawa yang diduga menjadi perhatian khusus ini memanggil ya, sejumlah pihak. Bullying merupakan ekspresi menyimpang pada anak dalam upaya pencarian jati diri, peran pendidikan di keluarga dan sekolah, atau kerumunan yang imbal. Menurut Kamus Dewan edisi keempat, salah laku merujuk kepada kelakuan yang dianggap tidak bermoral atau tidak beretika. Salah laku boleh ditakrifkan sebagai masalah dalam kalangan pelajar seperti merokok, menagih dadah, mencuri, bergaduh dan sebagainya. Kini, kes-kes salah laku yang direkodkan di dalam negara ini mengalami peningkatan yang amat ketara. Berita berkaitan kes salah laku semakin kerap disebarkan dan disiarkan di dalam akhbar serta radio tempatan, sekaligus menunjukkan masalah keguguran akhlak yang sangat-sangat memimbangkan. Sikap segelintir pihak yang tidak mengambil endah akan perihal akhlak dan adab telah mendorong generasi muda untuk mula terlibat ke arah kegiatan yang tidak bermoral. Isu salah laku dalam kalangan pelajar sering meningkat baru-baru ini. Polis Selangor rekod lebih 1,200 kes salah laku pelajar di seluruh Selangor dalam tempoh 10 bulan. Terdapat pelbagai jenis salah laku dalam kalangan pelajar. Saya akan terangkan beberapa jenis salah laku yang biasa berlaku. Jenis pertama ialah salah laku disiplin. Contohnya, ponteng kelas, datang lewat, tidak ikut peraturan dan bercakap ketika guru atau pensyarah mengajar. Salah laku disiplin ini nampak kecil tetapi jika berterusan, ia boleh menjejaskan pembelajaran dan suasana kelas. Jenis kedua ialah salah laku fizikal. Contohnya bergaduh, menolak orang atau merosakkan harta sekolah atau kampus. Salah laku fizikal bukan sahaja membahayakan keselamatan tetapi juga boleh menimbulkan rasa takut kepada pelajar lain. Jenis ketiga ialah salah laku verbal atau emosi. Contohnya mengejek, memaki, menggugut atau membuat orang lain rasa malu. Kes-kes sebegini selalu berlaku secara senyap tetapi kesannya sangat besar terhadap emosi dan keyakinan pelajar. Berdasarkan kepada data disiplin yang ada, apakah tiga jenis orang aku tertinggi yang direkodkan dalam tempoh semasa? Tuan-tuan jenis tingkah laku yang berlaku dalam kalangan pelajar. Kalau ikutkan pattern pelajar punya salah laku ni dia dia berubah kalau sebelum kita pernah menghadapi covid kan, dulu kan covid ni, mana pelajar pun ada kena sekian-sekian yeah. Kita duduk, duduk dalam bilik sendiri Kalau sebelum tu mungkin kita dapat kes yang biasa Macam kes-kes yang macam um, Stres buat examen, gaduh kawan kan, Walaupun dulu HD kan, mm. Dah dah besar kan, tapi masih lagi bergaduh kawan mm. Benda-benda mm. macam tu masih ada aku Sampai sekarang, kemana kan? Cuma itu isu yang kita rasa okey dan juga boleh dikawal dengan baik Bila pelajar, sekarang pun banyak pelajar yang agak attach yang attach pun terhadap gadget sama saat ini. Hmm. Jadi apa yang saya nampak adalah secara tak langsung sebenarnya pada terlibat dengan uh, tinggal laku, salah laku buli. Uh, buli macam mana? Buli ni kalau dulu kita kata kat sekolah buli fizikal. Hmm boleh cikikik dan mayah kita camp. Maksudnya, buli yang kita rasa yang simple, dia kan tak tersebut. Pertama sekali tu, kalau sampai start. Kalau buli di DST ni, lebih kepada buli secara lisan tu ada, tapi lebih kepada buli secara tapi senang contohnya dari segi teks. Contohnya, kawan kita upsettus, kita tak rasa kan kawan ni cakap orang lain kita terasa and then kita pun uh, di apa dicaci di melalui nanti oh, saya tu whatsapp dengan ni benda simple yang dibuli melalui email sosial kan nampak macam bukan boleh tapi sebenarnya dia ada buli. sekiranya yang yang menerima info tersebut ataupun statement info tersebut dia memberi kesan pada dia, dia punya rutin harian lah itu boleh yang dari segi teks kan sekian tu tapi buli yang menyebabkan fizik pun ada juga Di universiti ni kita rasa macam oh, mungkin pelajar dah matang Kau oh, fikir mana baik buruk untuk ganti share kan sebab kita dah selalu fikir Oh mungkin dah besar, dah boleh fikir Tak boleh ikut orang, tak boleh ikut orang Tapi di universiti juga banyak isu tersebut Contohnya isu mulaan pekat depan Boleh secara fizikal okay, Biasa kan macam ada senior junior pas lagi berlaku di universiti Di mana senior akan membeli pelajar junior Tapi yang kita juga kali ini pun ada belajar senior juga Jadi di situ antaranya uh, isu boleh lah okay, Kemudian yang saya nampak yang kedua adalah Dari segi Uh, ke kecurangan akademik. Okey, kecurangan akademik ni maksudnya lebih kepada plagiat. Kan? Uh, nampak macam uh, itu sebenarnya adalah salah satu yang besar sebenarnya bagi pelajar sebab pelajar ni dia ada dia wajib ada etika. Wajib ada etika, wajib ada integriti sebab dia masih belajar dan dia pergi belajar, kan? So di dalam dia punya hakiki dia tu, pelajar tu dia dah tak ada etika, so mesti berlaku lah yang menyebabkan tadi kecerangan ini. Contoh paling mudah, boleh kata juga free rider dalam tugasan kumpulan. Ha, maksudnya di kat dah semuanya dah curang dalam akademik. Di mana bila kita tak ada hidup untuk buat usaha kita, dia akan impact pada kakau dan juga. Terdapat beberapa faktor atau punca salah laku pelajar yang semakin ketara pada masa kini. Salah satunya ialah masalah kesihatan mental. Ramai pelajar berdepan dengan tekanan akademik, isu keluarga dan beban emosi yang tidak dikongsi. Apabila tekanan ini tidak diurus dengan baik dan terurus, ia akan mendorong mereka bertindak di luar kawalan seperti ponteng kelas, bergaduh atau melibatkan diri dalam tingkah laku yang berisiko. Keadaan ini menjadi lebih ketara apabila semasa belajar di universiti jauh dari pengawasan ibu bapa telah serta-merta memberikan mereka kebebasan. Namun, ia sering disalah tafsir sebagai peluang untuk melakukan apa sahaja. Tanpa disiplin kendiri yang kukuh, kebebasan inilah yang menyebabkan ada pelajar-pelajar yang mengabaikan kelas sehingga diberi amaran melanggar peraturan kampus atau terlibat dalam aktiviti sosial yang tidak sihat. Dalam masa yang sama, pengaruh gadget dan media sosial turut menyumbang kepada masalah ini. Ketagihan telefon pintar telah menyebabkan pelajar hilang fokus, tidur tidak teratur dan mudah terlibat dalam salah laku seperti buli cyber atau plagiarism. Gadget yang sepatutnya membantu mereka dalam pembelajaran Akhirnya telah menjadi gangguan utama kepada perkembangan sahsiah mereka. Selain itu, persekitaran yang negatif juga memainkan peranan yang besar. Rakan sebaya yang bermasalah, suasana keluarga yang tidak stabil, atau budaya universiti yang terlalu terbuka dan bebas telah mendorong pelajar untuk meniru tingkah laku yang salah semata-mata untuk diterima oleh kelompok tertentu. Jadi untuk seterusnya Hari demi hari keterlibatan pelajar dalam tingkah laku tidak bermodal ni hmm. boleh boleh katakan semakin meningkat. Apakah kunci peningkatan tersebut? Ada pelajar yang membuat tingkah uh, laku sendiri atau tingkah laku sarang tu kan? Okay? Kerana aku yang dialami contohnya dia ada dia ada satu isu kebimbangan ataupun anxiety okay, dalam diri dia. Di mana bila dia rasa anxiety ni dia perlu laku, dia perlu lakukan sesuatu untuk dia rasa okey. Tapi bila cara yang dibuat untuk untuk mengurangkan dia dia tu tak kena Contohnya, okey, bila dia rasa dia dah kena Dia kena nak kurangkan rasa bimbang tu dia kena bersosial okey, Contoh dia bersosial Tapi cara dia bersosial tu contohnya Dia kena kacau kawan Dia kena apa? Kena buat sesuatu yang orang tu uh, tak suka Contohnya boleh tadi kan, contoh dia boleh yeah. sikit kan Untuk mengurangkan rasa bimbang tu Tapi sebenarnya dah lay kepada isu lain pula Daripada dia punya mental issue tu kepada dia punya salah aku uh, sal, salah aku tinggal aku yang salah lah kan okay? so kat situ kita tak nak fikirkan banyak je dia menggunakan cara yang salah untuk pilih ataupun untuk cari solusi terhadap yang isu dia tapi di ni ada juga yang disebabkan tinggal aku tu yang membawa kepada dia punya isu bila pelajar masuk universiti dia dah tahu dia bebas awak dah tahu macam tak ada kena hmm. salah dengan awak kalau duduk dekat rumah kan setiap waktu semayang pagi, kan Tutup pintu, solat-solat sekian-sekian Tapi kalau saya tak tahu ha, Selain nama tu saya nampak punca utama adalah Gadget tu menjadi pendapat utama Itu tak dapat diaplikan uh, ha, Punca ni itulah bila kita keterlaluan dalam penggunaan gadget Maksudnya bila Contohnya, contoh tak time balik Isi Buli kan, buri tu sebenarnya kita boleh belajar daripada gadget Kan ha, kalau tengok contoh filem-filem yang ditayangkan yang menyebabkan keganasan kester okay, ke apa kan. Dalam tu ada aspek-aspek bully. Daripada kita tak tahu nak bully orang macam ni, kita tahu dah. Sebab kita dah belajar daripada kerja tadi lah, daripada ketua tadi. So yang keempat saya letakkan yang paling saling adalah persidaran yang negatif. Kalau di universiti, kita berusaha meletakkan persidaran tu selamat dan positif kan. Tapi kita tak nak menghalang orang yang melakukan benda-benda yang tidak uh, positif lah. Okay, contohnya, di dalam kampus, tak ada zon pelarangan merokok. Tapi kalau awak ada dua kampus, apa boleh kau tak? Nah, bolehlah kan? Sebab dia, dia, orang tempat awam Dia adalah ruang yang yang bebas untuk orang berlaku Terpuluh pada awam Sebab tu kita bersekira kita sediakan tempat yang baik Tapi bila di luar kita tak ada integriti Kita tak ada daya tahan untuk menahan daripada merokok di luar tu Sama juga lah kita berlaku juga So bagi saya, uh, kuncinya boleh dikatakan kepada Kesedaran uh, sendiri dan juga uh, dia menjelaskan bahawa berlakunya peningkatan salah laku akademik semasa pembelajaran dalam tarian kerana wujudnya peluang penipuan itu. Kesan paling terbesar dalam situasi ini ialah tergugatnya integriti pelajar kerana mereka mula melihat salah laku seperti plagiarism dan penipuan itu sebagai sesuatu yang normal dan tidak mengugat mereka. Ini akan menunjukkan implikasi jangka panjang terhadap pembinaan karakter dan profesionalisme kerana integriti merupakan asas dalam berkerjaya dan kehidupan sosial. Selain itu juga menyebabkan pelajar hilang peluang untuk menguasai asas kemahiran pembelajaran seperti pemikiran kritis dan analisis penyelesaian masalah apabila sesuatu tugasan ataupun periksaan itu diselesaikan secara tidak sah maka hasil daripada keputusan tersebut tidak menggambarkan potensi sebenar pelajar. Apabila salah laku itu terus diulang, akan berlaku ketidakstabilan keputusan akademik kerana pelajar tidak benar-benar faham akan kegunaan akademik. Salah laku turut menyebabkan kesan terhadap psikologi dan sosiologi pelajar. Apabila seseorang pelajar itu terlibat di dalam buli cyber, mangsa akan mengalami tekanan psikologi kerana maklumat sudah tersebar dan sukar untuk disekat. Masa akan berlaku peningkatan anxiety dan ketakutan untuk uh, berinteraksi di dalam ruangan internet. Manakala pembuli pula, mereka lebih cenderung membentuk pola tingkah laku agresif dan sukar untuk mengawal emosi. Mereka kebiasaannya sukar untuk membuat kawan dan sering menghadapi konflik dengan rakan sebaya. Masalah ini uh, yang kata beri kesan kepada masa depan pelajar di universiti sekiranya tak diatasi. Kesan yang pertama adalah kesan fizikal, kita nampak pelajar tu dia, dia jadi uh, orang yang pelajar yang tidak komited tidak lah dalam dunia aktiviti itu pelajar tidak ada kisah lakukan kan Dia akan di banyak kata tidak seluruhnya kata tertib dan sekian macam tu, kan. Dan of course lah biasanya jarang pelajar hadis ada tipis yang Salah tipis ni dia boleh perform dalam akademik ha, biasakan dia punya tempatkan bosan kan dia akan uh, impact atau berkesan kepada akademik Dia rasa macam oh dah tak boleh teruskan apa ni, pelajaran dia Okay, boleh lagi kepada nak berhenti belajar Benda macam tu ni sebab kan kesan tipis tadi Kemudian bila belajar pun tak okey, kita tak nak expect dia akan dapat nilai yang bagus. Dan dia nak kan impact pada punya, kesukaran dan pada kerjaya yang yang, yang, yang yang dia ni nak. Walaupun kita punya kita punya program dah bagus dah kan. Punya kan Islam sekian sekian, Memang yang kita dah provide bagus tapi bila kita confirm kita akan konfirm juga dengan orang luar atau okay, empat jalan yang betul atau yang bagus kan. Itu kesan yang dia kena terima lah sebenarnya. Kesan yang dia kena bersedia terima kalau dia ada salah aku apa segala pun kan? Kemudian uh, paling merugikan bagi saya adalah Bila empat tahun pelajar di universiti Dia tak boleh bina jati diri dia baru Maksudnya macam bila awak di sekolah dengar dulu Awak seorang yang Contoh seorang yang tidak perform contohnya kan? Hmm. Sebenarnya empat tahun ke depan tu Empat tahun di universiti tu sebenarnya adalah Waktu-waktu yang paling Paling apa bermakna untuk awak Dia boleh pilih awak Maksudnya bila keluar tu takkan nak jadi Masuk sebagai burung bibit Takkan nak menjadi burung buruh bibit juga So kita nak kawal jadi ibu lah. Ataupun guru yang lebih besar daripada ibu pipi ha, uh, Itu adalah bagian lah kan Supaya kita tahu Empat tahun kita tu berbalu ni lah ha, uh, Yang penting kita bukan nak kata Sekolah mata dapat scroll Tapi kita dapat something daripada uh, USD juga Macam bulan puasa kita kata Bulan puasa adalah sekolah apa um, uh, Satu madrasah Macam tu jugalah masuk madrasah keluar lepas tu Dia dia ke Kan uh, tu Itu antara tu lah okay. Uh, kemudian dari segi macam Uh, tiga laku tadi, okay, laku dia jangan akan jadi uh, boleh berubah tapi makan masuk untuk diri yang, yang lebih baik kan? sebab di dalam dalam masa tiga laku tu dan juga kita kena ingat kadang-kadang ada secara laku ni yang dia boleh edited contoh macam boleh kan kita rasa hari ah, ni laku buat beli tapi sebenarnya dia akan edit pada oh so nak cakap pun dia akan edit pada siri-siri seterusnya uh, sebab saya cuma buat orang yang boleh, dia nak orang yang boleh berasa sama seperti yang Ya. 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 Hmm, betul. Betul hmm. saya tak nafikan ada orang yang beri ni sebanyak dia pasal dia ni. Maksudnya kat sekolah kena puli, dia kena beli, dia memang rasa macam dia nak luas ini, ini, Dia rasa dia dekat sekolah dia kena beli dulu, dia nak, sekarang sejujurnya dia nak orang nampak dia kuasa. Dia nak bangsa orang tu, eh hmm. ya, dia akan beli orang. So dia dapat kekuasaan kat situ. Tapi kita kesianlah sebab dapat kekuasaan rezeki, kena cari yang salah kan dan kemudian uh, Yulah sekali dia akan rasa macam bila kesan pergi dia, dia ni emosi, emosi dia tak jadi emosi yang positif lah of course lah kan dia akan jadi emosi yang negatif dia rasa apa uh, tak apa uh, um, ada, adalah tempat yang macam membosankan untuk dia benda-benda yang apa, tidak positif lah untuk dia kan so antara kesan dari segi psikologi ke, kemudian dari segi psikologi apa untuk di industri bila ada salah laku ni dia secara automatik dia akan mencemarkan makanan baik industri kan okay? contoh saya beri contoh bila pelajar buat praktika ataupun apa ah, pelajar mengajar di luar bila ada salah laku di luar sebenarnya so, salah laku tu bukan sebab industri organisasi dia ada begitu tapi sebabnya diri dia, dia bawa, dia kira dia salah laku dia dia tidak akan mencemarkan nama baik industri juga kan okay? so kita nak macam tu kemudian dari masyarakat yang saya nampak bila dia banyak salah laku sikit-sikit ni dia, dia tak berubah dia akan spread dia punya apa dengan lampu satu bila dia habis belajar di dalam masyarakat dia orang apa ni sikit-sikit kan so masalah sahaja tu semakin boleh rasa dia, seorang macam dia punya pelapis pelapis untuk dia salah laku. tu so dia tak nak lah Seterusnya iaitu langkah ataupun cara untuk mengatasi masalah salah laku dalam kalangan pelajar. Baik, tetamu jemputan telah menyatakan pelbagai perkara namun saya kepada tiga. Yang pertama, dirikan awal sejak kanak-kanak. Yang kedua, Uh, penghadkan ataupun menghadkan penggunaan gadget dan yang terakhir pemilihan kawan yang baik. Yang pertama, ibu bapa memainkan peranan penting dalam mencorak masa depan uh, dan tingkah laku seseorang kanak-kanak khususnya apabila mereka menjejak langkah ke zaman persekolahan. Manakala, apabila kita menghadkan penggunaan gadget, pendedahan kita kepada aktiviti-aktiviti yang tidak bermoral dapat dilaksanakan di mana kita akan kurang terdedah dengan perkara-perkara yang dapat mempengaruhi kita ke arah keburukan. Dan yang terakhir di pemilihan kawan, di mana kawan-kawan yang sentiasa mengajak kita melakukan kebaikan akan mencorak aktiviti tersebut yang akan akhirnya menjadi satu kebiasaan sekaligus menjauhkan kita daripada melakukan aktiviti-aktiviti yang tidak bermoral. Maka Apakah uh, perkara tersebutlah yang dinyatakan oleh tetamu jemputan di mana pada akhirnya akan mengatasi masalah salah laku dalam kalangan pelajar ini jika terus dilaksanakan. Maka secara ringkasnya kajian ini uh, mendapati bahawa salah laku pelajar adalah salah satu isu kompleks yang berpunca daripada antara gabungan faktor dalaman dan luaran. Seperti tekanan emosi mengadorakan sebaya dan persekitaran keluarga. Selain itu, dapatan kami juga menunjukkan bahawa kesan serius fenomena ini uh, antaranya ialah mengganggu iklim sekolah dan menjejaskan masa depan pelajar itu sendiri. Namun, kajian ini juga memberikan harapan pendekatan intervensi yang sistematik menggabungkan disiplin yang jelas, pendidikan nilai, sokongan konseling serta hubungan positif antara guru dan pelajar terbukti amat berkesan. Kunci kejayaan adalah kerjasama erat antara sekolah, ibu bapa dan komuniti untuk mewujudkan sistem sokongan yang uh, secara menyeluruhlah. Simpulannya, uh, menangani salah laku pelajar amat memerlukan pendekatan yang bersepadu dan berterusan. Bagi memastikan sekolah kekal sebagai ruang yang selamat ataupun tempat yang selamatlah selamat, lah, selamat kondusif contohnya lah, untuk membentuk modal insan yang holistik dan berkualiti.